Dan di sebelah kiri saya pula ialah Brother Ben Ui Cui Beng. Nama dia selepas masuk Islam pun Ben Ui Cui Beng juga. Dia ada kisah dia dah kat belakang tu macam mana dia mendapat hidayah Allah. Dan beliau ni baru sahaja tidak lebih daripada 10 bulan masuk Islam. Tapi apa yang special ni tentang Ben Ui ni ialah baru saja 10 bulan masuk Islam, dia dah bawa 7 orang masuk Islam melalui dia. Dan yang kedua ialah apabila dia tu kami bawa pergi ke Perlis untuk mendaftar pengislamannya, bukan hanya dia seorang saja yang masuk Islam, malah seluruh keluarga dia masuk Islam. Baik, mungkin ramai di sini nak tahu Bro Ben, bagaimana you baru saja 10 bulan you dah boleh bawa 7 orang masuk Islam. Apakah tips yang boleh Bro Ben kongsikan dengan kami semua, insya-Allah? Tafadhal. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sihat tak? Alhamdulillah. Okey. Mau kata tips, saya bukan expert lah, bukan pakar ya. Saya cuma boleh bagi tahu pengalaman saya. Okey, boleh nak? Saya pun kena berterima kasihlah kepada isteri saya yang bawa saya kembali ke fitrah. Sebab dialah yang menyebarkan Islam kepada saya dan ahli keluarga dia. Jadi kita sudah kembali ke fitrah, kita sudah dapat tiket ke syurga. Bagaimana dengan keluarga saya? Jadi itulah yang saya ingin untuk menyelamatkan mereka semua kembali ke fitrah dan bersama saya di jannah. Nak ketemu kembali kepada mereka sebab ayah dan mak saya memang hebat. Kan, siapa yang tak sayang sama mereka, betul tak? Jadi selepas saya mula agama Islam, pada mulanya saya memang menyorok dulu, menyorok, tidak mempublikasikan di media ataupun ahli keluarga saya. Sampai ke satu seketika bila saya sudah sedia, baru saya publishkan bahawa saya sudah memeluk agama Islam. Sebab kalau di sosial media Facebook saya kan, kalau tengok kembali zaman jahiliah saya, memang macam-macam saya upload ke sana. Pergi ke kelab malam, minum minuman keras, hisap rokok dan macam-macam lagi. Dan satu persatu gambar saya pun sudah, bila kita dapat tahu itu benda tidak patut ditayangkan, jadi saya pun ambil masa lama juga tahu, sebab beberapa tahun yang lalu kita kena delete tahu. Kan? Dan dari sana isteri saya pun, dia pun sudah publish dengan dia beranikan diri untuk memakai hijab kembali, kan? Isteri saya ni dia asalnya Islam tau. Dia daripada Indonesia, cuma masa kita kahwin itu, semasa kahwin, saya tidak kenal tentang Islam dan ada tanggapan negatif terhadap Islam sendiri. Sebab saya akan ulang refresh kembali. Mungkin ada orang biasa dengar, sebab ini ada connection semua. Story ini ada connected. Sebab masa sekolah rendah, saya belajar di sekolah kebangsaan, dan kesemua kawan saya semua Melayu. Tak pernah satu pun mereka menyampaikan Islam kepada saya. Jikalau mereka menyebarkan awal-awal, kemungkinan dari awal saya sudah faham tentang Islam dan tiada tanggapan negatif terhadap Islam sendiri. Dan kemungkinan 14 tahun yang lalu, bila saya kahwin sama isteri saya bulat-bulat saya sudah masuk Islam dulu, betul tak? Jadi tak apa, ini walaupun 10 bulan, kita syukur alhamdulillah sudah kembali ke fitrah, kan? Itu yang paling penting. Jadi apabila isteri saya sudah mula berhijab dan post dekat Facebook, dia post bukan untuk meriakkan, tapi dia tahu di banyak kalangan komuniti dia sendiri ramai yang macam tu, macam dia sendiri, lahir di keluarga Islam tapi kahwin secara lain, ikut agama lain. Dia nampak ada ruang dakwah lah, maksudnya macam tu, kita niat macam tu. Seperti mana Brother Roger kata, kalau kita ada niat nak dakwah, InsyaAllah Allah akan permudakan. Bila dia publish kasihkan benda macam tu, ramai yang terkejut. Sejak bila dia pakai hijab dan masuk memeluk agama Islam dengan saya sekali, sebab kita post satu family gambar macam tu lah, kan.
Dan disitulah ruang dakwah sudah terbuka barunya. Satu persatu tanya kepada isteri saya tahu, macam mana you boleh menyampaikan kepada suami kamu? Isteri saya pun dia licik sikit, dia kata, kalau nak tahu mai ke rumah, kita boleh sembang-sembang kan. Bawalah semua suami dan anak-anak sekali. Padahal pada waktu itu saya bukan pandai sangat. Kita pun tak pergi belajar macam mana nak dakwah, belum belajar perbandingan agama lagi. Padahal Iqra pun belum belajar lagi. Fardu Ain pun tak pas. Fardu Ain pun tak pas lagi. Tapi masa tu saya hanya tahu solat saja. Memeluk agama Islam dalam 2 minggu saya sudah boleh jadi imam kat rumah. Untuk family sendirilah kan. Saya belajar online lah, tengok YouTube kan. Ini kita bersungguh-sungguh nak belajar. Sebab kita belum pergi ke kelas dan belum berjumpa dengan orang yang akan membimbing kita. Jadi apabila mereka datang ke rumah, kita ceritalah dia. Saya cakap, okay, brother, saya pun seperti kamu dahulu. Saya langsung cerita, saya memang ada tanggapan negatif terhadap Islam. Memang serupa. Sebab akhlak yang mereka tunjuk tu tidak baik. Nampak tak di sini? Bila orang Melayu tunjuk akhlak yang tidak baik, kita sudah salahkan satu agama. Padahal itu individu sendiri, bukan pasal agama. Kan? Sebab China dan India pun ada buat benda yang tidak baik, tapi kita tidak salahkan agama mereka, kita hanya salahkan individu. Betul atau tidak? Ini memang fakta yang benar ni. Sebab saya cakap benar yang betul lah, live kau. Tak boleh, ini isu bukan main-main. Jadi bila saya bagi tahu macam tu, mereka terkejut tau. Apa yang saya cakap ni tersentuh hati mereka. Betul lah. Lepas tu macam mana boleh dapat kefahaman dan memeluk agama Islam? Saya kata kita kena buat kajian tentang Islam sendiri. Sebenarnya Islam ni begitu indah. Dan Islam ni bukan untuk Melayu saja, untuk semua. Saya bagi tahu macam tu. Memang dengar macam expert lah, pakar ni. Tapi sebenarnya tidak. Apa yang saya nampak, apa yang saya feel. Sebab ketenangan itu amat penting. Saya dapat ketenangan selepas saya datang ke masjid di Indonesia. Itu pun bapa mertua yang ajak saya pergi. Masa tu saya belum Islam lagi. Nampak tak? Sebab banyak Cina, kemungkinan India pun sama, mereka tidak tahu apa yang kita buat dalam masjid tersebut. Kemungkinan mereka rasa apa yang kita sembah ni ada patung ke, atau kena pasang colok ke. Itu adalah my understanding sebelum saya memeluk agama Islam. Kefahaman dan misunderstanding, misconception about Islam. Salah faham. Jadi bila kita bagi tahu, buat kajian, maksud saya cubalah tunjuk beberapa video kan. Macam Brother Lim Jui Sun video, Brother Fidos Wang. Sebab saya nak tunjuk kepada dia, di Malaysia bukan hanya Melayu saja yang Islam. Banyak Cina, banyak India pun memeluk agama Islam. Bila dia dengar sendiri, betul lah, dia tak tahu. Dan saya bagi tahu dia masa tu, saya dikenalkan dengan organisasi MAKMA, kira Malaysia Chinese Muslim Association. Mereka ada persatuan sendiri. Bila kita beritahu macam tu, dia sudah happy lah. Betul lah. Dan saya selepas saya sama-sama suami kan, suami dia. Dan isteri saya sama-sama dengan kawan yang perempuan. Mereka ke tepi lah. Jadi isteri dia bagi tahu dia lah, bila nak kembali ke fitrah, kita sudah buat banyak dosa tau. Sebab kita dulu biasa sama-sama pergi ke kelab minum, dia kata. Jadi this is the time we have to come back to jalan Allah. Jalan yang benar. Jadi dia isteri bagi sedikit petua antara yang isteri saya selalu mengamalkan ialah solat dan doa, minta doa sama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dia, bila kita minta, Allah mesti dengar dan dia akan bagi, kemungkinan on the spot atau belum sampai masa lagi. Sebab Allah yang maha perancang, maha mengetahui segala-galanya. Jadi disitulah bila kita bagi tahu macam tu, mereka macam sudah terbuka lah hati mereka kan. Tapi kita pun tak boleh paksa mereka. Kita bukan cakap on the spot ucap kalimah syahadah, tak boleh. Kita kena follow up. Follow up itu amat penting. Seperti mana Brother Roger bagi tahu tadi, selepas macam contoh kalau dia sudah masuk Islam pun,
sebab saya pernah melalui fasa tersebut kan, kita memang perlu buddy, perlu sahabat untuk pegang tangan kita, bukan pasal kita pergi tengok wayang, ajak kita ke jalan yang betul, nasihat kita apa yang kita kena buat. Yang penting apa yang kita kena buat dulu selepas memeluk agama Islam. Bukan cakap pasal you kena contoh, you kena, ini semua haram, kita jangan bagi tahu macam tu, nanti dia terkejut. Ui, kamu sendiri bagi tahu Islam itu mudah, tapi kamu sudah menyulitkan. Kita kena bagi tahu, yang penting kena ucap kalimah syahadah dulu, kita kena selamatkan dia dahulu, yang kemudian itu dia akan belajar dengan sendiri nanti. Bila dia pergi ke kelas bimbingan asas fardu ain, kita panggil BAFA lah di Penang. Di sini saya tak tahu sama ataupun tidak. Sama kot, no? Itu BAFA atau KAFA, kan? Lepas tu ingat nak tanya apa? Apa nasihat Syekh sini? Sebelum saya memeluk agama Islam, saya dikenakan dengan Syekh Husaini. Saya turun ke Kuala Lumpur bersama dengan isteri saya, berjumpa dengan dia. Nasihat yang dia bagi tahu sama saya, seperti mana tadi saya bagi tahu, kita jangan tergesa-gesa. Nak bagi laluan untuk azan. Belum okey. Teruskan. Lepas tu dia bagi tahu jangan terburu-buru. Lepas tu mau ingat kembali. Bukan sedih. Lepas tu dia kata dia pun dulu dia pun asal daripada Penang, orang Penang juga kan. Dia bagi nasihat pada saya banyak. Nasihat yang baik-baik semua. Lepas tu dia perkenalkan dengan basic yang tadi saya bagi tahu, Islam tu untuk semua kan. Lepas tu dia masa isteri saya jumpa dia, isteri saya menangis lah, dia mengadu lah kan, sebab selama 14 tahun ini apa yang kita buat tu semua tidak betul. Bro, relax lah bro. Okay. Jadi itulah yang 7 orang tu mereka kembali ke fitrah. Kita berjaya untuk menyelamatkan mereka. Dan usaha-usaha ini bukan sampai hari ini saja, akan berterusan. Dan di dalam fasa tersebut saya ada dapat kira rezeki dan peluang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita semasa hari raya puasa, saya dapat panggilan daripada NTV 7 dan TV 8. Mereka nak interview sama saya tentang masyarakat Cina, bagaimana masyarakat Cina meraihkan hari raya. Jadi mereka datang ke rumah. Saya pun kata okey, dapat masuk TV tau, syok kan perasaan tu kan. Sebab saya bukan pasal apa, saya nampak dari situ ada satu lagi ruang dakwah untuk menyampaikan kepada kesemua non-Muslim menerusi interview session di NTV7. Sebab dia paparkan pada waktu pukul 7. Dia sebelum masuk ke news lah, mereka Mandarin News kan, berita Cina. Jadi mereka sampai, dia langsung tanya, mak bapak ada duduk sekali? Ya, dia nak interview mereka dulu. Jadi saya pun takut lah, sebab saya belum sediakan skrip untuk mak dan ayah untuk cakap dengan baik kan. Tapi ini kira secara spontan pun bagus juga, tak payah menyediakan skrip. Bila wartawan tanya kepada ibu dan bapa saya, apakah pandangan mereka terhadap saya bila sudah memeluk agama Islam, bapa saya kata dia sokong. Sebab pertama, saya sudah dewasa. Yang kedua, dia ada bagi nasihat pada saya, bila nak memeluk agama Islam, kena buat dengan baik, buat dengan betul, buat serius, kira 100%. Tak mau setengah-setengah nanti kembali lagi ke jalan asal. Dia kata tak mau. Yang kedua, mak saya, dia kata selepas saya memeluk agama Islam, saya berubah 360 darjah. Wartawan tersebut terkejut. Apa yang dia berubah ni? Tak sama kah dia pergi buat plastik surgery ke apa kah? Bukan. Dia kata berubah sebab dulu sebelum saya memeluk agama Islam, zaman jahiliah saya memang degil. Sebab saya ahli gangster. Buat benda yang tidak betul semua, yang selalu bercanggah dengan ajaran. Maksudnya
Bila ibu dan bapa menasihat kita, kita tak ikut. Macam itulah. Dia kata dia sudah memeluk agama Islam, dia sudah jadi baik. Tak sama. Malah dia ambil perhatian terhadap kami, dia kata. Selama ini saya kurang perhatian lah sama mereka, tahu. Jadi dia kata setiap pagi bangun saya mesti pergi cium tangan dia, bawa mereka pergi makan sarapan, apa semua. Jadi ini orang akan dengar, tahu apa yang mak dan ayah saya sampaikan di temu ramah tersebut. Jadi di situ memang ada ramai yang bila mereka paparkan itu temu ramai yang bagi perkataan yang negatif lah. Biasalah mereka tak tahu tentang Islam lagi. Belum orang yang tak ada orang menyampaikan lagi, sebab tu mereka boleh bagi tanggapan yang negatif. Macam saya dululah kan. Jadi saya rasa di sinilah berkongsian daripada saya. Assalamualaikum.